Oh, ini siapa? Masih mana hari ini? Masih ada? Kurang sikit, batuk. Oh, batuk. Musim. So, macam mana dah bersedia kan? Alright, tak ada ganggu mood. Kita teruskan dengarkan persembahan daripada Shah Nizam. Assalamualaikum, saya Muhammad Shah Nizam. Sebelum tu saya nak minta maaf banyak-banyak kepada kita punya juri, ketua juri. Saya tak mampu nak buat iklan sebab saya batuk. Saya teruskan dengan persembahan abang. Okay, terima lagu daripada saya, Slam, Kembali Terjalin. Thank you.
berat tapi semangat.